Malaysia, sebenarnya Dr. Suren ini sudah bekerja sebagai Registrar in Cardiology di Papworth Regional Cardiac Unit di Cambridge, UK. Jadi sebelum akhirnya kembali ke Malaysia, kemudian menjadi dokter di Malaysia, sebelumnya sempat menjadi dokter juga di UK. Nah, beliau pernah juga menjadi senior lecturer and consultant cardiologist di University Malaya Medical Center di Kuala Lumpur selama 7 tahun, dan juga menjadi anggota The Academy of Medicine of Malaysia di tahun 1999. Kemudian juga diberi penghargaan nih, The Fellowship of the Royal College of Physicians, itu FRCP of London pada tahun 2002. Nah, saat ini Dr. Suren praktek nih sebagai seorang konsultan kardiologis di CVSKL. Nah, Dr. Suren sendiri ahli di bidang coronary artery disease, heart failure, valvular heart disease, cardiac arrhythmias, pulmonary embolism. Nah, sebelumnya saya mohon maaf nih ya kalau misalnya ada yang salah, kebetulan karena saya bukan dari bidang kesehatan, jadi agak keserimpet dikit ngejelasinnya. Nah, pengalamannya memang kita bacain dari tadi nih ya, dari atas sampai bawah, banyak banget, memang udah luar biasa banget. Saya jadi dokter, sempat ngajar juga. Pengalamannya emang udah sangat banyak dan hampir di semua bidang yang berhubungan dengan kardiologi. Nah, tanpa berlama-lama lagi, kita langsung aja mengoper acara langsung ke Dr. Suren. Saya persilahkan, dokter. Selamat sore pada ibu dan bapa sekalian. Terima kasih banyak-banyak kerana menghadir kuliah yang melalui Zoom live hari ini. Nama saya Dr. Suren Thursingham dan tajuk kuliah saya ialah What you need to know about your heart or your heart today. But tajuk ini berkenaan dengan penyakit jantung dan kematian mendadak. I think itu yang kita paling banyak takutkan sebagai orang umur di antara 40 dan 70 dan lebih. Bila orang muda, ini bukan masalah yang besar. Tapi bila kita sampai umur seperti lebih 40 tahun dan lebih, itulah yang kita takut. Kamu akan kenal orang yang famous di sini. Siapa yang tahu nama dia? Dia meninggal tiba-tiba dengan umur 44 tahun. Tanpa apa amaran. Ini adalah satu lagi VIP atau orang yang terkenal dari entertainment business. Dia meninggal tiba-tiba umur 40. Seorang lain yang terkenal dari dia meninggal dekat Korea, saya ingat. Nama dia Godfrey Gao. Umur 35 sudah meninggal tiba-tiba. Tengah buat filming untuk television. Seorang daripada negeri kamu, Mike Mohid, meninggal pada umur 32 tahun sahaja. So, apakah kesamaan di antara semua orang terkenal ini? Semua telah mengalami kematian mendadak akibat jantung. Walaupun mereka merupakan sehat dan fit macam Godfrey dan Sinclair, tapi mereka meninggal umur yang rendah, 30-40. Dan ini berlaku tanpa apa amaran. So inilah problem yang kita biasa cuba mengelakkan sebagai pakar jantung. Dan fokus saya yang terbesar hari ini ialah untuk identifikasikan ciri-ciri orang yang ada kena masalah seperti ini dan cuba mencegah kejadian ini. Okay? So next slide ialah ini slide yang ada berkotak merah ialah slide yang saya nasihatkan kamu mengambil catatan kerana ini facts yang penting. So cuba ingat jika selepas kuliah ini slide yang berpetak merah ini ialah maklumat yang penting yang perlu remember lah, jangan ingat, jangan lupa. So di antara kematian mendadak, sumber yang terbesar ialah penyumbat koroner.
Dan ini biasa berlaku tiba-tiba. So 80 kes lebih kurang orang yang meninggal tiba-tiba ini disebabkan oleh penyumbatan koroner. Mungkin 5% ini berlaku akibat problems dengan, ini contoh gambar yang menunjukkan saluran pembuluh utama jantung yang mengandungi darah yang sudah mengumpal atau yang membeku dalam ruang alirannya. Tapi di sekeliling kawasan ini ialah plak yang mengandungi kolesterol dan bahan-bahan inflamasi yang menyebabkan retakan plak dan proses pengumpalan darah. So inilah contoh jantung yang sudah mengalami serang jantung. So ini pembuluh utama dan di dalam mereka sudah memotong buka saluran ini dan kamu boleh lihat seketul darah yang membeku atau mengumpal dalam kawasan atas saluran ini dan akibatnya bahagian bawah sini sudah mengalami kematian otot dan ini menyebabkan sudden death dalam pasien ini. Okay, so inilah sumber atau sebab kematian mendadak jantung yang terbesar. Ini saya akan beri lebih alasan mengenai penyakit ini sebentar lagi. So ini lagi satu sebab kematian tiba-tiba yang mungkin berlaku biasa dengan orang yang aktif dalam olahraga, professional sportsman. Problemnya ialah proses penebalan otot left ventricle, iaitu ventricle bahagian kiri yang pump utama untuk jantung ke sekeliling badan. Tapi kadang-kadang bila otot ini tebal, dia boleh menyebabkan masalah aritmia atau listrik, ya, problem electricity. Dan ruang aliran yang keluar daripada jantung inilah ruang di mana pump itu boleh pump mengucurkan darah daripada jantung ke seluruh badan. Jika saya main video ini, minta maaf ya. Tapi kamu boleh lihat di sini, Anda boleh lihat ruang ini sudah ditutup oleh valve atau katup sini akibat turbulence dalam ruang aliran. Ini keadaan ini dipanggil hypertrophic obstructive cardiomyopathy. Dan jika ada peminat football di antara kaum di sana yang menyaksi kuliah ini, kamu mungkin akan beringat macam 12-13 tahun dahulu, pemain Bolton Wanderers, Fabrice Muamba, dia meninggal akibat sudden death on the pitch walau di tengah permainan. Dan doktor-doktor dan pakar yang berada di tempat main itu sudah buat resusitasi selama 70 minit untuk memulangkan nyawa kepada dia. Hari ini dia sehat, tapi doktor di England sudah confirm masalahnya ialah hypertrophic obstructive cardiomyopathy, iaitu contoh yang saya tunjuk tadi lah. So, dia memerlukan kemasukan bateri yang boleh beri shock kepada jantung untuk untuk memulakan fungsi atau sistem elektrik biasa bila ini berlaku. So ini melalui keadaan ini biasa melalui bawaan atau melalui keturunan. So jika ada sejarah ini dalam keluarga, semua orang yang anak-anak kena buat screening untuk keadaan problem ini supaya rawatan boleh diberi sebelum perkara ini berlaku. Lagi satu masalah jantung yang jarang kita lihat dan boleh menjadi sebab kematian mendadak ialah dilated cardiomyopathy. Ini struktur dan bentuk jantung yang biasa dan di sini kita lihat jantung ini nipis dan sudah kembang dan besar. Ini biasa akibat penyerangan viral. So ramai orang yang sehat kena, mungkin contohnya kena selsema atau virus infection dan ini boleh merosakkan otot. Ada kes-kes seperti ini yang telah dilaporkan berkenaan dengan COVID, tapi
kita pernah jumpa banyak ramai jenis virus yang boleh menyebabkan kelemahan dan penipisan otot left ventricle dan menyebabkan sudden death akibat dilated cardiomyopathy keadaan ini. Ini pun jarang berlaku dan perlu rawatan ubat untuk menguatkan jantung dan kemasukan battery resuscitation defibrillator. So inilah contoh pasien yang ada keadaan dilated cardiomyopathy. Jika kita lihat gambar di sini, jantung ini bahagian ruang left ventricle, kembang dan nipis. Dan di sebelah kanan ialah contoh jantung yang biasa. So ini injap bahagian kiri jantung, ini injap bahagian kanan. Gambar jantung eko ini terbalik. Jika kita lihat gambar, kita pakai electrode probe di sini, echo probe, dan gambarnya terbalik. Tapi inilah ruang left ventricle, injap mitral, dan left atrium, right ventricle. So pesakit ini ada dilated cardiomyopathy. Fungsinya, jika kita lihat gerakan masuk jantung ini sikit, mungkin pumpnya fungsinya 20% lebih kurang, walaupun jantung biasa fungsinya 60% lebih. Ini ialah aritmia. Di garisan di atas kita lihat rhythm yang biasa untuk jantung kita semualah. Tapi di irama yang kedua dan ketiga ialah rhythm yang bahaya. Yang bila rhythm ini berlaku, jantung tidak boleh gerak. So keluaran darah, bekalan darah dari yang keluar dari jantung itu hilang dan boleh pengsan, pitam, atau jika tidak tindakan diambil dengan cepat, irama di bawah ini iaitu ventricular fibrillation berlaku dan ini boleh membunuh. Inilah aritmia yang biasa berlaku selepas serang jantung. Selepas beberapa minit, jika jantung tidak menerima bekalan darah, selepas penyumbatan saluran, rhythm ini akan berlaku dan cardiac output dari jantung hilang, pesakit itu mungkin akan hitam dan meninggal terus tanpa rawatan yang serta-merta. So rawatan untuk rhythm atau irama ventricular fibrillation dan ventricular tachycardia yang saya tunjuk tadi ialah electric shock yang kamu lihat dalam gambar televisyen, pameran movie dan berbagai serial. Ini ER management, kita beri shock dan biasa kita harap iramanya boleh pulang kepada biasa. So, satu keadaan lain, problem dengan injap jantung seperti injap ini, injap aortik atau katup aortik. Gambar ini, di atas ini ruang yang terbuka dalam valve yang biasa. Ini valve biasa di atas, bila buka, bila tutup. Tapi jika valve itu jadi keras dan mengandung kalsium banyak, ini biasa berlaku bila orang sampai umur 60 lebih dan valve itu jadi keras dan gerakannya dikurangkan, dia tak boleh buka, akibatnya keluaran darah sedikit saja dan ini boleh membunuh juga. So ini echocardiogram menunjukkan valve yang tebal dan putih akibat kalsium yang masuk ke dalam valve. So ini pun akibat kekurangan bekalan darah yang boleh keluar melalui ruang yang sempit, boleh menyebabkan orang pitam dan mati. So di Malaysia, penyakit saluran pembuluh jantung atau coronary artery disease ialah pembunuh terbesar seperti di keramaian di kebanyakan negeri di seluruh dunia. It's heart disease, the number one killer, dan inilah puncanya. So di Malaysia lebih kurang satu suku atau 25% kematian dalam rumah sakit akibat sakit jantung. Umur yang paling biasa ialah di antara umur 40 sampai umur 70 lah.
Tapi jika kamu lihat breakdown di Malaysia, seramai 20% orang masuk golongan umur 40 sampai 50. So ini contoh-contoh yang kita telah bincangkan lebih awal tadi, famous film stars and celebrity semua masuk golongan ini. Dan inilah yang betul-betul menakutkan. Okey, ini lagi satu slide petak merah. 5 faktor ini ialah risk faktor yang terpenting berkaitan dengan penyakit penyumbatan saluran. So, jika ada ahli keluarga yang sudah mendapat masalah coronary artery disease, koroner, macam sumbat atau pasang ring atau serang jantung di bawah umur 55 sebagai lelaki, atau jika ibu mendapat penyakit seperti ini di bawah umur 65, risiko kepada anak mereka tinggi, akan jadi tinggi. So jika ibu bapa kamu ada penyakit jantung seperti ini, kamu kena buat penyiasatan check up supaya kamu pastikan risiko sendiri dan mengurangkan risiko itu selepas umur 20. Penyakit diabetes meninggikan risiko 2 atau 3 kali lebih daripada orang biasa. Tekanan darah tinggi pun menjadi risk factor yang penting, dan merokok memang, dan kolesterol tinggi. So 5 risk factor ini ialah yang ada pengaruh kepada kepanjangan umur kita dari segi jantung. Apakah hasil koleksi risiko ini ialah proses aterosklerosis, di mana kolesterol menimbul sebagai penyempitan dan kekecilan ruang aliran pembuluh. Dan ini jika kulit ini pecah, tiba-tiba proses pembekuan atau pengumpalan darah berlaku dalam ruang ini tiba-tiba. Dan inilah yang menyebabkan penutupan saluran dan kematian tiba-tiba. So, semakin lebih risiko, semakin tinggi bahaya kepada kamu dan pesakit kita, dan perlu khawatirlah. Okay, so apakah angka normal atau ideal yang kita perlu mencapai untuk kesihatan kardiovaskular? Targetnya should be about 130/80, 130 di atas 80. Dan gula, hitung bulanan HbA1c 3 bulan punya taraf kena di bawah 5.6%. Selepas taraf ini risiko meningkat, dan bila mencapai taraf 6.5% itu makna kamu sudah ada kencing manis, 6.5% iaitu cut off. Kolesterol LDL iaitu punca proses aterosklerosis atau penyempitan. Ini culprit atau musuh yang terbesar. So ini kena dikurangkan 2.6 millimol atau dalam miligram unit Indonesia kita lebih kurang 100 miligram. Dan kolesterol HDL iaitu kolesterol yang baik, yang membersihkan saluran, yang membuang kolesterol yang bahaya. HDL ini lebih tinggi lagi, baik. So kita suka lihat tarafnya di atas 1.2 atau 45 mg DL, HDL. So ini nombor semua penting, ini harusnya berpetak merah juga. So apakah proses ini, aterosklerosis yang saya sebut? Kita semua lahir dengan saluran yang bersih, yang ada lapisan endotelium yang sehat. Tapi jika kita ada risiko yang kita sudah mention tadi, plak ini bermula timbul selepas umur 20. Dan proses ini berlaku dengan badan kita sendiri cuba mengelakkan proses sempitan ini. So,
kulit luar saluran ini berkembang keluar untuk membesarkan ruang akibat collection sini. So, lama-lama jika plak jadi besar dan tidak mempecah atau retak, dia akan jadi keras melalui proses healing atau badan punya tindakan untuk menyembuhkan plak ini melalui kemasukan collagen dan untuk smooth muscle. Dan kebanyakan orang badan kita berjaya untuk mengelakkan peretakan plak. Tapi jika nasib kurang baik atau risiko keturunan itu tak bagus, walaupun orang berumur muda seperti contoh yang kita bincangkan, plak ini boleh meretak. Dan ini boleh berlaku bila-bila umur jika nasib tak baik. Dan jika plak meretak, saluran ini akan sumbat. Dan jika kamu ambil perhatian, saluran ini boleh tidak ada penyempitan. Walaupun tak ada penyempitan, plak ini boleh retak dan pesakit yang ada saluran seperti ini boleh meninggal mendadak tiba-tiba. So, kita tak perlu dapat saluran yang sumbat teruk atau sempit teruk sebelum dapat serangan jantung. Keramaian pesakit yang kena serangan jantung tanpa amaran tidak ada sempitan yang teruk sebelum perkara itu berlaku. So, selepas beberapa tahun proses penyembuhan mungkin akan mengakibatkan saluran sempit yang keras. Problem ini hanya bergejala sakit dada yang kita panggil angina atau sesak nafas. Tapi jarang ini menyebabkan serangan jantung. Ini situation seperti ini lebih berbahaya dari segi serangan jantung. Okay. Next slide. Okay, retak merah lagi. Plak merah, petak merah. Angina. Angina ini berlaku bila ada penyempitan yang teruk. Okay, so kita harus ada sempitan ruang lebih daripada 70% sebelum simptom atau gejala akan timbul. Dan gejala itu biasanya perasaan berat di tengah dada. Bukan di bahagian kiri, bukan atas sini, bukan kebas tangan sahaja. So, di 80% lebih pesakit, perasaan berat ini bermula di tengah-tengah dada. So, walaupun jantung kita betul-betul berada di tengah dada, tapi angle-nya ke kiri. So, simptomnya berasal di tengah dan mungkin boleh merebak ke kiri atau boleh merebak masuk ke leher. Okay? Ramai pesakit datang jumpa kita kerana mereka ada simptom gejala tangan kebas, sakit di sini, bila duduk, bila diam, bila relax, ada sesak nafas. Ini semua bukan gejala penyakit jantung. Jika sakit itu boleh jadi lebih teruk akibat gerakan atau penekanan otot atau dada, itu bukan jantung. Jika posisi ada influence, itu pun bukan berkenaan jantung. Dan jika pesakit atau pasien yang ada simptom ini berlaku bila duduk diam-diam, tapi dia boleh buat olahraga tanpa simptom, itu pun jarang berlaku dalam pasien yang betul-betul ada sakit jantung. Dan kawasan sakit itu biasa tak jelas dan lebar, lebih daripada saiz tangan saya. So bukan jika ada sakit di satu tempat atau dua jari, itu bukan ciri-ciri sakit jantung. Okay? So ini maklumat yang penting. So dalam bahasa Indonesia saya kata bukan hanya dalam kawasan tangan lebih. Okay, ruas tak jelas kawasannya. Perasaan tak enak saja. Okay, so tadi saya bagi contoh apa yang berlaku atau plak-plak yang biasa retak, biasa berlaku dalam situasi di mana saluran itu tidak sempit teruk. Dan bila kulit plak ini pecah, kolesterol itu menyebabkan
pengumpal darah dan ini menutup salurannya dan ini menyebabkan kematian mendadak atau heart attack, serangan jantung. Simptom serangan jantung lebih kurang serupa atau sama dengan sakit angina, tapi biasa ada berkeringat, dingin, ada perasaan mual dan muntah, dan sakit itu memang jauh lebih parah daripada sakit angina. So jika pasien mengalami simptom ini, kena pergi ke hospital serta-merta secepat mungkin. So contoh gambar di sini menunjukkan saluran yang sempit teruk yang boleh menyebabkan angina. Saya sudah bincangkan tadi simptom angina. Contoh, so bila pasien yang ada angina, saya nak bagi contohnya seperti bekalan air melalui pipe ke padang ladang sawah padi contohnya. Kita cari tanda-tanda kekurangan bekalan air melalui kesihatan sawah padi. So kawasan contohnya gambar di bawah sini kita lihat kawasan padi di sini sehat. Tapi kawasan ini padi tak sihat. So kita boleh buat supposition bahawa mungkin bekalan air melalui pipe ke kawasan ini sudah sumbat atau sempit teruk. So cara itu ialah cara kita gunakan tool atau alat-alat di hospital untuk cari problem penyumbatan teruk saluran. So, contoh-contoh penyiasatan ialah macam stres, olahraga, ECG, uji treadmill, ekokardiografi, perfusion scanning. Semua penyiasatan ini ialah melihat surface atau tanda-tanda di luar untuk problem penyempitan di dalam jantung. So, akurasinya tak begitu 100% kekal. So, walaupun kita ada penyiasatan yang banyak-banyak macam ini, dan ini hanya boleh deteksi saluran sempit yang teruk. Tapi plak yang tidak begitu teruk yang saya bagi contoh tadi yang boleh menyebabkan, boleh berlaku retakan dan pengumpalan darah, susah nak deteksi kerana saluran itu masih ada bekalan yang baik masa plak itu retak. So, olahraga, stress test dan echo dan contoh lain ini tak boleh deteksi plak yang boleh menyebabkan plak rupture dan serangan jantung. Itu masalahnya. Tapi jika pesakit ada simptom gejala angina, mungkin tes ini boleh deteksi kerana ada sempitan yang teruk. So, walaupun kita ada teknologi, kita masih ada problem besar. Sebanyak 50% orang masih meninggal tiba-tiba tanpa amaran. Mereka tidak ada masa untuk pergi cari doktor untuk buat penyiasatan yang tersebut. Dan dalam kasus 40%, itulah tanda pertama mereka tahu ada problem jantung. Dalam masa 2-3 minit, berkeringat, sakit, nafas susah, habis. So, kita perlu cari cara untuk mendeteksi problem ini lebih awal. So, masa ini di seluruh dunia CT angiogram ialah penyiasatan yang first choice untuk deteksi plak sebelum dia sampai taraf yang teruk. So di CVSKL dekat Health Scan kita ada 2 CT scan yang canggih dan terbaru yang boleh mendeteksi plak dari stage yang awal. Dan jika pesakit datang untuk buat check up dan ada risiko yang saya sebutkan tadi seperti kencing manis atau darah tinggi atau sejarah keturunan sakit jantung, kita akan recommend
mereka buat ini CT angio untuk pastikan taraf risiko mereka. Jika CT scan ini tunjukkan bahawa saluran bersih macam ini, contohnya bersih, halus, tidak ada plak langsung, pasien itu akan rasa selamat dan kita pun akan rasa puas untuk pasien. Dan ini harapan jangka masa lama dia lagi baik. Ini contoh CT yang menunjukkan saluran kanan jantung yang bersih, ini saluran kiri. Lagi satu contoh, saluran LAD, saluran circumflex. Inilah contoh pesakit yang ada plak. So, ini cross section, iaitu saluran itu panjang. Kita memotong saluran dan boleh lihat dengan teknologi ini untuk melihat cross section area. Di bahagian sini, inilah dinding luar saluran pembuluh LAD yang utama. Itu main artery LAD ya. Bahagian putih ialah ruang aliran darah dan di bahagian kiri sini ini semua plak. Dan plak ini tidak mengandungi kalsium, itu sebabnya dia warnanya gelap. Jika ada kalsium ini akan putih terang seperti ini. So 50% ruang aliran sudah hilang. Pesakit ini tidak akan merasai simptom kerana ini belum sempit teruk. So contohnya di real life plak ini merupakan seperti gambar ini. So ini plak kolesterol yang lembut dan berminyak tanpa kalsium, tanpa bahan yang keras. So ini lembut macam pimple di muka yang senang pecah jika kita buat kegiatan yang cepat, jantung gerak cepat, dia mungkin pecah kulit ini dan ini boleh menyebabkan pengumpalan darah. Ini contoh CT angiogram serupa jenis saluran LAD dan ada penyempitan terus. So ini memang plak yang sudah timbul lama dan sudah menyempitkan saluran yang sudah sampai taraf. So pesakit ini mungkin ada ciri atau gejala angina yang kita bincangkan tadi. So, severe narrowing of LAD artery. Ini kawasan yang kita tengok tadi. Ya. Ini saluran lain, contoh saluran sempit yang mengandungi sedikit kalsium. So plak ini bukan plak yang timbul baru-baru, mungkin sudah berada lebih daripada 4-5 tahun. So proses badan untuk cuba menyembuhkan plak ini sudah bermula, tapi plak itu sudah sampai taraf yang teruk. So ini pasien perlu buat rawatan stent. Lagi satu contoh. So ini angiogram kateter dan bahagian kiri ialah gambar yang kita dapat dari CT. So kita boleh lihat pasien ini sudah pasang ring dulu, ring masih cantik, ring di sini, tapi selepas ring saluran itu hampir sumbat. Okay, so gambar-gambar yang kita dapat dari CT sangat jelas. Ada lagi satu penyempitan di sini yang kita boleh lihat di sini juga. So CT ialah teknologi yang paling penting dalam arena penyakit coronary artery disease dalam tahun yang 10 tahun yang lepas ini. So, bagaimana kita nak merawat keadaan coronary artery disease? Yang paling penting rawatannya ialah minum ubat. Okay? Peranan ubat mungkin 80% untuk kesihatan. Jika saluran itu sudah sempit teruk dan pasien mengalami simptom, kita boleh buat coronary angioplasty atau pasangkan ring. Ini hanya mengurangkan simptom dan di beberapa keadaan boleh mempanjangkan umur dan mengelakkan serangan jantung. Proses angioplasty pasang ring ini rawatan yang terbaik untuk serangan jantung. Bypass pun dilanjutkan untuk pesakit yang ada sumbat yang tidak sesuai untuk pemasukan ring. Kita boleh buat ring dalam 3 saluran jika keadaan saluran itu sesuai. Tetapi di dalam kes pasien yang ada kelemahan otot dan penyumbatan yang banyak timbul di 3 saluran,
atau pasien yang ada kencing manis, hasil pembedahan bypass baik sikit jika dibandingkan dengan coronary ring, pasang ring. So, jangan lupa, pengubatan ialah terbaik dari segi pengubatan. Pencegahan proses aterosklerosis ini ialah sasaran kita sebagai doktor yang terpenting. Bila sumbat sudah berlaku, it's too late. Kita hanya cuba melegakan simptom dan mempanjangkan, membaiki quality of life patient. Tapi lagi baik jika kita boleh mencegah proses. So dalam population biasa, ada orang yang ada keturunan yang baik, ibu bapa hidup lewat sampai tua 90 tahun, walaupun mereka tak jaga, makna jin mereka atau jin keturunan itu baik. Dan walaupun pesakit ini ada kolesterol tinggi, biasa mereka pun tidak ada problem. Tapi jika keturunan tak baik, ada ibu bapa yang ada penyakit jantung bila muda, anak-anak mereka kena jaga. Di antara populasi yang kebanyakannya kita dalam golongan ini. Dan jika populasi yang tidak high or low risk, jika kita jaga makanan, kurangkan berat, buat olahraga, kurangkan gula dan makanan kolesterol, kesihatan population akan tambah baik. Jika pesakit dalam golongan risiko tinggi, pasti makan ubat, minum ubat untuk mengelakkan problem. Dan jika golongan risiko rendah, mereka boleh buat apa-apa pun yang biasanya tanpa kena apa-apa problem. Mereka bernasiblah dari segi sakit jantung. Anything goes, as we say in English. Ya. Kesan daripada lifestyle change kita sudah lihat sekarang ini. Dalam 50 tahun yang lepas, lebih kurang 50 tahun lebih, kita sudah lihat kekurangan penyakit jantung dan stroke di negeri England dan Wales because of improved lifestyle. Dan juga kanker pun kurang, sakit-sakit paru-paru pun kurang. So, memang hasil healthy living ada kesan. So, apakah tindakan yang kita boleh buat untuk mencegah kasus yang berisiko? Seperti saya sudah jelaskan tadi, inilah taraf yang, atau target yang kena dicapai. So di hipertensi problem besar. Di Malaysia 30% kaum Malaysia yang berumur lebih daripada umur 18 sudah ada darah tinggi. Dan di antara golongan di atas 30 sudah 40% populasi di negeri ini, Malaysia ada darah tinggi. Ini jika bandingkan dengan seluruh dunia, kita memang Malaysia boleh. Kita leading. 35% pasien Malaysia yang hanya mencapai taraf yang diperlukan, iaitu sasaran 140-90. 140 di atas, di bawah, di atas 90, 90. So, kesan kita sebagai doktor dan healthcare workers kurang impresif, ya. Kerana ramai orang masih belum dikawal atau dengan rapi. Faktor yang paling menakutkan ialah sebab seramai 60% pesakit atau daripada kaum kita tidak tahu bahawa mereka ada darah tinggi. So ini memang mewujudkan problem yang besar. Kencing manis, pasien yang ada kencing manis kena kawal HbA1c di bawah 7% untuk mengurangkan complication kencing manis atau side effects or dangers of diabetes. Tiap-tiap orang yang tak pernah buat penyiasatan blood test kena buat selepas umur 20 untuk pastikan taraf dan ambil tindakan yang mungkin boleh berubah masa depan harapan mereka. Rokok kena diberhentikan. Kita tahu bahaya rokok bukan saja dari segi stroke dan kanker, tapi dari segi jantung. Satu batang rokok sehari meninggikan risiko 50%.
So ramai patient kata, doktor saya hisap 1-2 saja. Tapi itu pun sudah mewujudkan risiko yang tinggi. So please, tolong jangan merokok. Olahraga penting. Jika golongan orang di tengah, average people yang tidak ada risiko atau sejarah keturunan yang risiko atau banyak risk factor, olahraga akan mengurangkan risiko. Tapi jika pesakit yang sudah berisiko sangat tinggi dan tidak makan ubat, olahraga itu mungkin berbahaya juga. So, saya recommend semua orang yang ada high risk status, jangan buat exercise yang terlalu aktif. Kerana itu boleh menyebabkan ada risiko kematian mendadak. Okay? Orang yang rendah, risiko rendah, no problem. Tak exercise pun biasa tak ada problem. So kolesterol kita kena capai LDL yang di bawah 2.6, ini akan mencegah problem masa depan dari segi atherosclerosis. So exercise 150 minit sehari buat exercise yang macam berjalan cepat atau berenang, dan 75 minit exercise kegiatan lebih aktif. Ini direkomend oleh American College of Cardiology dan Mayo Clinic di Amerika. Dan weight training bagus untuk menguatkan balance dan otot badan. Ini pun akan beri dividen masa tua. Faedah olahraga terbesar kepada orang yang betul-betul malas dan overweight, yang gemuk, yang tak pernah exercise. Jika orang seperti ini buat sedikit exercise, faedahnya besar. So, olahraga sederhana atau moderate exercise cukup untuk kesihatan kardiovaskular. Tapi jika nak super kurus dan tidak ada lemak, kena ambil exercise yang serius macam marathon running dan gym macam mana. Tapi dari segi faedah jantung, kecilnya untungnya, keuntungannya kecil. So moderate exercise ini cukup untuk kesihatan. Kolesterol. Ramai patient pernah menerima WhatsApp yang kata kolesterol itu sekarang dalam taraf tidak berbahaya. Ini false news, berita palsu. Kolesterol ialah sumber masalah ini terbesar. Still, masa dulu kita sudah tahu kolesterol, sekarang pun kolesterol posisinya tidak berubah. Kolesterol sangat berbahaya. Dan 80% LDL kolesterol yang musuh terbesar kita ini diproduksi oleh hati sendiri, bukan melalui makanan. So, walaupun orang yang vegetarian yang tidak mengelakkan daging untuk kesihatan, LDL-nya biasa tidak kurang begitu banyak, kerana kebanyakan LDL kolesterol ini diproduksi oleh hati kita, dan ini diprogram melalui keturunan biasanya. Kolesterol baik boleh meninggikan melalui olahraga, makanan ikan yang berminyak, alkohol pun ada kesan yang baik jika minum sedikit kepada HDL kolesterol. Triglyceride ini ada sumbangan yang kecil tapi berbahaya juga. Makanan karbohidrat dan minyak kena dikurangkan. Inilah satu bukti dari segi sains, dari clinical trial yang sudah menunjukkan faedah makan ubat statin, merendahkan risiko serangan jantung dan kematian kardiovaskular seperti stroke dalam tempoh yang cepat, dalam masa 3-4 tahun. Jika kita kurangkan ubat kolesterol LDL melalui ubat statin, kita memang akan berfaedah dari segi cardiovascular risk. Newspaper Guardian yang terkenal di England sudah publish, sudah menerbitkan maklumat tahun lepas
Akibat statin, kita sudah di UK, mereka sudah menyelamatkan 80,000 serangan jantung dan stroke. So, statin ini memang penciptaan perekaan perubatan yang terbesar dari segi jantung. Dan semua pasien yang ada kolesterol tinggi pasti makan statin. Ramai pesakit takut statin itu boleh merosakkan ginjal. Tapi dari maklumat saintifik dan research, kita sudah tahu bahawa statin itu beri perlindungan kepada ginjal, bukan merosakkan ginjal. So, teori ini atau berita yang busuk mengenai statin ini wujud dari mana saya pun tak tahu. Tapi saya suka bagi ubat statin kepada pasien yang ada kidney problem kerana kita tahu tidak ada bahaya kepada ginjal dan akan beri perlindungan kepada jantung dan otak. So, statin selamat untuk ginjal. Full stop. Okay? Masalah penakutan statin ini sudah jadi problem yang besar untuk kita sebagai doktor dan pakar jantung. So, di seluruh dunia, hanya 60% orang yang diberi resip untuk statin melanjutkan minum obat itu selepas 3 bulan. So, faedahnya hilang. Ubat ini, jika anda dalam taraf yang memerlukan rawatan statin, kena makan sepanjang umur. Atau sehingga masa, kamu fikir, okey, cukup. Saya sudah puas, saya boleh meninggal hari ini, saya happy. So, boleh berhenti statin. Selain daripada itu, semua orang yang hidup dan mengelakkan masalah jantung dan stroke kena makan statin jika taraf memerlukan statin. So, satu pakar yang berkenal dari kardiologi di Amerika, Steven Nissen, telah menulis, kita kalah dalam perjuangan untuk hati dan pikiran pasien. Kita terhadap situs web yang dikembangkan, social media yang dikembangkan oleh orang yang minimum atau tidak memiliki keahlian secara ilmiah. Dan mereka beri nama yang busuk kepada kolesterol tinggi dan kata kita tak perlu makan ubat statin, makan vitamin dan suplemen yang tidak ada bukti saintifik yang baik untuk kita. So, makan statin jika doktor kamu kata kamu perlu statin. So, ini lagi statement daripada Dr. Nissen. Penolakan statin dalil bahawa kolesterol tidak ada hubungannya dengan penyakit jantung dan ketakutan terhadap statin. Gagasan bahawa menurunkan kadar kolesterol serum akan menyebabkan efek samping yang serius. Tak betul. Inilah problem masalah kita sebagai doktor yang terbesar. Untuk pastikan pasien kita makan statin sepanjang umur jika diperlukan. Yang penting juga, jangan lupa lifestyle. Ini guideline dari European Society of Cardiology. Kita kena kurangkan makanan yang ada susu, full cream milk, keju, mentega, dan makanan yang goreng deep fried dalam minyak yang panas. Itu semua trans fat. Ini punca dari makanan yang boleh menimbul sampai 20% kolesterol kita. So, kawalan makan penting sekali juga. So, ingat, ubatan untuk diabetes, darah tinggi dan kolesterol kena diminum seumur hidup. Bukan saja untuk 2-3 bulan atau sehingga tarafnya sudah cantik, nanti berhenti. Kerana dalam masa 6 minggu, dia akan naik kepada taraf asalnya. Dan 90% serangan jantung dan stroke pada orang usia pertengahan dapat dicegah dengan deteksi kolesterol, darah tinggi, kencing manis dan melalui ubatan. So please take your medication. Ubatan diabetes dan darah tinggi mempanjangkan usia kesihatan ginjal, jantung dan otak. Bukan musnahkan ginjal, jangan lupa. Ubat ini semua semakin lama makan ubat ini
tidak ada problem. Karena jika ada kencing manis atau darah tinggi, kerosakan ginjal dan otak dan jantung berlaku selepas masa yang lama. Jika anda makan ubat tiap-tiap hari, ikut nasihat, kita boleh beri perlindungan kepada organ ini. So, ubat-ubat ini memanjangkan umur. So, inilah gambar CVS KL yang kamu sudah lihat tadi. Di tingkat sini yang bernyala putih ialah health scan, iaitu center screening yang terbuka sekarang hampir 20 tahun. Dan di sini kita dirawat oleh pasien yang sehat. So pasien yang tidak ada gejala, tidak ada simptom, datang sini jika mereka takut status mereka sebagai risiko mendadak, kematian mendadak atau risiko stroke atau kanker. So di sini kita menggunakan screening teknologi untuk mendeteksi risiko pasien melalui CT scan dan imaging dan penyiasatan darah. Dan dalam masa 4-5 jam kita boleh identifikasikan pasien yang perlu rawatan dan beri nasihat. So ini health scan dan ini bahagian lain untuk rawatan pesakit yang betul-betul sudah dapat problem. So prevention di sini ini too late. Sudah ada masalah, kena masuk hospital, kena diselamatkan. So kita harap lebih orang akan datang ketika satu ini dan dapat rawatan untuk mengelakkan masukan buat di atas. So, apa yang berlaku bila saluran sumbat? So, ini contoh saluran yang ada sempit sini, tapi bukan penyempitan yang teruk. Tapi pasien ini datang dengan sakit yang teruk di seluruh dadanya dan berkeringat dingin dan hampir pingsan. Dia mengalami simptom ini selama 1 jam sebelum dia sampai hospital. So kita sudah buat diagnosis serangan jantung. Dan ini gambar angiogram yang dibuat melalui kateter yang dimasukkan ke saluran kiri. Dan kamu boleh lihat saluran utamanya LED sudah sumbat 100% sini. So di sini kita masukkan balon untuk mengembangkan di ruang yang sumbat. Memulangkan aliran darah. Dan di sini, so untuk masa 1 jam itu kawasan ini sudah bermula mati. Karena jika tidak dapat bekalan darah dalam masa 6 jam, biasa otot ini terus mati dan tidak boleh diselamatkan. So kamu jika ada simptom-simptom seperti serangan jantung, kena pergi ke hospital secepat mungkin. Dan sini kita pasangkan ring di posisi di tempat yang sumbat tadi dan kembangkan ring. Dan akhirnya aliran cantik dan kamu pasti sudah tengok contoh-contoh seperti ini dulu. Ini bukan khas kepada hospital kita saja. Di seluruh dunia ada rawatan serangan jantung ialah buat pasangan ring. Ini adalah satu pasien yang ada sumbatan penyempitan. Ini bukan sumbat, ini sempit. Pasien ini ada gejala angina. So makna di sekeliling kawasan yang sempit sini ada kolesterol dan kalsium dan sel-sel inflamasi yang menyebabkan proses ini. Biasa ini berlaku perlahan-lahan. Dan apa yang kita buat melalui angioplasti, masuk kateter, masuk wire ke dalam plug, kita masukkan balon dan kembangkan di kawasan sempit untuk membesarkan ruang aliran dan akhirnya kita masukkan satu stand untuk menjaga supaya ini tidak sempit kembali. Ya. Ini contoh stand. Jika di CVS kita ada beberapa pakar yang specialize in complex case yang lebih susah atau bahaya buat kerana ada ciri-ciri yang menyusahkan proses rawatan, iaitu kalsium. Dalam saluran ini, saluran kanan, kawan saya Dr. Rosli, Dr. Chu Kim Hui, Dr. Selvam biasa buat case kompleks dengan situasi macam ini. Mereka masukkan drill, ini coagulator yang kita buat biasa di sini,
besi ini rotasi secepat 200 rotation seminit dan per saat, dan ini boleh mengorek keluar kalsium yang keras yang biasa balon tidak boleh kembangkan. Ini ada belian diamond beribu di hujungnya yang boleh buat besarkan ruang supaya balon boleh dimasukkan. So selepas buat rotablator, hasilnya cantik dan kita boleh masukkan ring dengan senang. Ada contoh lain yang kita mulakan di CDS, first place di Malaysia, yang buat orbital atherectomy. Cara ini mengambil masa lebih tapi kurang risikonya. Dan macam lasso dia, ini pun ada surface yang keras yang boleh grind atau macam sandpaper, dia perlahan-lahan kan boleh membesarkan ruang dan membuang kalsium. Kalsium itu ya problem yang terbesar bila kita buat angioplasti dan kena masuk ring. So ini satu cara lain yang digunakan oleh CDSKL. Kadang-kadang kita kena buat penyiasatan untuk melihat keadaan apa yang berlaku di dalam saluran itu, dan kita ada intravascular ultrasound seperti inilah. Dan ini kateter itu merupakan bila kita masuk dalam saluran, kita boleh nampak ultrasound macam yang kita buat di luar badan boleh buat dalam saluran. Dan di sini kita lihat saluran yang bersih, dan ini saluran ada kolesterol penimbulan yang besar. So kita boleh merawat pasien ini dengan alat-alat yang sesuai, kerana ini boleh menunjukkan kalsium dan karakteristik plak itu dengan lebih jelas. Ini adalah contoh plak yang ada kalsium yang tebal di sini, yang putih. Sini pun ada sikit kalsium. Ini plak yang tebal. Okay. Kita pun menggunakan balon kerana ada dalam saluran yang kecil atau di stand yang sudah sempit kembali, susah nak masukkan lagi satu stand. So di sini kita pun menggunakan beberapa jenis drug coated balloon, iaitu balloon yang ada satu lapis ubat yang boleh mengelakkan proses penyempitan kembali. Dan kita ada experience yang besar menggunakan drug coated balloon seperti ini. Inilah contoh drug coated balloon. Bahan putih ini ialah ubat yang kita akan masukkan ke dalam saluran. Dalam kes yang saya beri contoh tadi, footballer Fabrice Muamba yang hitam tengah permainan, dia mengalami problem hypertrophic cardiomyopathy. Itu penebalan otot yang menghalang aliran darah dan menyebabkan problem aritmia. So di sini Dr. Rosli ada teknik yang boleh masukkan ubat untuk membunuh kawasan otot yang berkenaan, yang menyebabkan problem ini sahaja, tanpa kesan kepada otot jantung yang lain. So ini contoh dengan perawatan yang banyak unik dan canggih. Kerana ini mengelakkan rawatan old fashion, iaitu operation myectomy melalui pembukaan dada dan mengorekkan dengan pisau sebagai sorus surgical. So sekarang kita boleh mengelakkan pembedahan buka jantung. Ini caranya, masuk kateter dan injeksi alkohol ke dalam saluran untuk menyebabkan serangan jantung yang kecil yang boleh mengurangkan otot yang tebal yang menutup ruang keluar. Very elegant. Ini pesakit Indonesia actually yang telah dirawat melalui cara ini oleh Dr. Rosli. Ini otot yang tebal. Untuk masalah aortic stenosis, injap yang keras yang tak boleh buka, dulu cara rawatan yang biasa ialah pembedahan buka jantung dan pasang ring artificial, ring besi atau plastik besi atau tisu. Operasi ini memang operasi yang besar tapi risiko tidak begitu tinggi. Tapi proses penyembuhan untuk orang yang tua atau lemah
memang lama dan risiko lebih tinggi untuk orang yang terlalu tua. Dan kadang-kadang karena pesakit yang lemah atau ada umur yang sudah beringkat tinggi dan tidak cukup kuat untuk melalui operation open heart surgery untuk penggantian valve, transcatheter aortic valve implantation, tapi dibuat di CDSKL dan kita sudah buat beberapa kes dengan hasil yang baik. Ini dibuat melalui kaki dan kita pakai catheter untuk masukkan valve artificial atau valve prosthetic valve. Dan ini cara yang elegan sekali. Ini contohnya masukkan valve itu merupakan satu net dan valve-nya termasuk di sini. So ini stand strut untuk valve dan di dalam ada valve prostesis. Dan saiz lubang yang diperlukan untuk buat prosedur ini sebesar 10 sen Malaysia saja. So ini mengelakkan scar dan pasien biasa berlaku perlu berada di hospital selama 2 atau 3 hari sahaja. Ini sesuai untuk pasien yang terlalu lemah yang tidak boleh melalui surgical operation. Inilah pasukan kawan-kawan saya, pasukan kardiologis di CDS. Ini pasukan surgical vascular, itu satu bidang yang lain sekali yang kita terkenal di sini. Dr. Leong, Dr. Tan dan staffnya. Dan ini Tan Sri Yaya, Dr. John Chan dan anesthetist Dr. Sharifah, Dr. Sharil dan nurse BC yang bekerja dekat operating theatre. Ini bilik kateter, ini contoh bilik hybrid, vascular dan surgical dan kateter, dan inilah hospital kita. Terima kasih banyak-banyak. Ya, thank you banget ya dokter udah sharing dan juga jelasin ke kita semua, informasinya lengkap dan juga jelas banget. Nah, kebetulan dari tadi memang udah kita bolehin untuk kalau yang mau tanya taruh di kolom chat. Jadi aku bacain beberapa pertanyaan ya, dokter. Yang pertama nih dari Istika Rahma. Dok mau tanya, exercise yang terbaik untuk menjaga kesehatan jantung apa ya? Kemudian frekuensinya berapa kali seminggu baiknya? Exercise yang terbaik untuk jantung. Itu adalah soalan Desi. Yes, dokter. Okay, sila mengulangkan soalan Desi. Oke, exercise yang terbaik untuk jantung ada jalan kaki, ya walking ya dok ya? Ya, jalan kaki cepat untuk 35 menit 4 kali seminggu cukup. Oke, and then naik sepeda, biking. Biking? Ya, naik sepeda. Bicycle, berenang, hiking, kegiatan yang meninggikan puls jantung, nadi, tidak ada sasaran nadi. Tapi anything that increases the nadi untuk tempoh 30 menit, 40 menit seterusnya, itulah berfaedah. Okay? Tak perlu sampai 160 ke 180, ada pakai Fitbit ni semua tidak diperlukan. Okay? Oke. Pertanyaan berikutnya ini sebenarnya tadi udah ada ya jawabannya. Apakah sakit jantung itu penyakit keturunan? Kalau orang yang ada keturunan itu ya lebih risky, sedangkan kalau misalnya memang tidak ada keturunan juga nggak berarti dia bebas, tergantung dengan pola hidup ya. Tadi udah ada jawabannya di slide-nya dokter. Kemudian pertanyaan berikutnya, metode apa yang tepat untuk mengetahui jantung kita sehat atau ada masalah? Apakah metode yang terbagus? Okey, saya recommend semua orang cek darah kerana penyiasatan darah untuk kolesterol, gula dan kesihatan ginjal sangat penting bila kita sampai umur 20 atau 30 kerana
jika ada problem masa itu, kita kena ambil tindakan untuk mencegah problem masa depan. So first thing is blood test. Periksaan darah tinggi, pastikan tidak ada darah tinggi, itu penting. Selain daripada itu, stress test kepada orang yang tidak ada gejala atau simptom tidak begitu faedah. So kita biasa buat echo kadang-kadang jika patient kita nak pastikan tidak ada struktural masalah yang melalui keturunan, yang contoh yang saya tunjuk tadi, itu pun boleh dibuat untuk pastikan tidak ada masalah injap atau macam hypertrophic cardiomyopathy itu. Tapi blood test dan tekanan darah itu cukup memuaskan untuk pastikan risiko masa depan. Jika ada problem dengan penyiasatan itu, lebih perlu dibuat. Seperti saya biasa recommend jika kolesterol tinggi atau ada sejarah keturunan, ada kencing manis, ini risiko yang besar orang yang merokok. Sudah sampai umur 35 atau 30 pun saya akan buat CT calcium score. CT scan itu cara yang boleh mendeteksi plak pada mula-mula awalannya. So jika ada plak, walaupun orang itu berumur 30, tapi jika ada risiko dan sudah ada plak, harus minum ubat. So blood test, blood pressure itu terpenting. Penyiasatan lain tertinggal depends on hasil daripada penyiasatan pertama. Oke, pertanyaan yang berhubungan nih sama masalah blood test yang tadi itu, pengecekan jantung. Sebaiknya dimulai dari umur berapa udah mulai ngecek kesehatan jantung? Jika ada sejarah keturunan, saya rekomen umur 20. Jika ibu bapa hidup sampai tua, semua sehat, tidak ada problem ibu bapa, masalah kesihatan, 30 mungkin boleh juga, start umur 30. Oke. Kemudian pertanyaan berikutnya nih, apabila kita cuma tidur 3-4 jam, lalu kemudian besoknya langsung olahraga dengan intensitas tinggi seperti CrossFit, apakah itu bisa memungkinkan kena penyakit jantung? Saya tak faham soalan. Tidur 4 jam dan you make very aggressive exercise. Saya ingat itu contoh Godfrey Gao kan, dia hari yang dia meninggal buat filming, dia tidur 4 jam dan kerja terus 15 jam. Tapi itu perkara aktiviti seperti itu sendiri tidak boleh menyebabkan kematian atau sakit mendadak. Kamu perlu ada latar belakang yang boleh menimbul plak. Plak itu boleh meretak masa stres seperti itu. Tapi untuk pembinaan plak atau pembangunan plak itu, kamu mesti ada risiko yang kita sudah ceritakan lebih awal. Kolesterol, darah tinggi, keturunan, kencing manis, bla bla bla. So jika ada risiko-risiko, plak mungkin boleh timbul. Tapi kita tidak tahu plak itu berada di sana jika kita tidak buat penyiasatan untuk pastikan taraf risiko kita. Jika kita membuat kegiatan yang stressful, tak cukup tidur, merokok, tiba-tiba pergi main squash atau main futsal, itu dua permainan yang sangat berbahaya kepada orang yang plak. Kerana walaupun plak itu tidak memberi sempitan, aliran masih cantik. Tapi jika plak di luar, dia boleh pecah. Masa buat kegiatan yang stressful. Dan itu boleh menyebabkan pembekuan darah dan serangan jantung. So yes, contoh itu memang boleh trigger serangan jantung, tapi mesti ada latar belakang untuk menimbul plak sebelum itu. Faham? Paham. Oke. Thank you, dokter. Saluran bersih, you boleh buat apa-apa kegiatan, no problem. Oke. Pertanyaan berikutnya, dok, jika telapak tangan dan kaki selalu mengeluarkan keringat, sering mengalami kesemutan dan kram, apakah itu merupakan gejala mengalami problem jantung? Jika iya, termasuk ke bagian yang mana? Itu soalan yang baik.
ramai pesakit ada tangan sejuk, membuat aduan mengenai tangan dan kaki tapak yang sejuk atau berkeringat. Tapi ini tidak biasa berkaitan dengan penyakit jantung atau penyakit kesihatan generally. Macam saya, tangan saya sentiasa sejuk. Itu pasal saya duduk macam ni walaupun aircon tidak begitu sejuk. Kerana itu ciri-ciri saya lah, my karakteristik, dan ini bukan tanda kesihatan. Ada orang yang pergi luar negeri, walaupun temperature 0 degree, mereka tak rasa sejuk. Ada orang lain yang serupa sehat, pergi England bila sejuk, wah kena pakai 5 lapis. Ini perbezaan individu. Ini bukan perkara kesihatan. Tapi jika ada kencing manis yang tidak terkawal, memang perasaan macam semut, gigitan semut atau macam ada needle, suntikan needle dekat kaki ini, jarum. Ya, ini perasaan ini berkaitan dengan penyakit urat-urat kecil yang berlaku selepas kencing manis 5-7 tahun macam itu. So itu simptom yang khas untuk pasien yang ada problem dengan urat kecil. Tapi perasaan berkeringat dan sejuk itu bukan problem sendiri. Oke. Pertanyaan selanjutnya, mana yang lebih kritikal? Apakah DM atau hyperkolesterol sebagai penyebab CHD? Apa? First one is what? DM. Manis. Ya. Kolesterol itu, LDL kolesterol itu saya ingat ialah penyumbang yang lebih besar saya ingat. Dan kencing manis itu hanya melemahkan defensi badan untuk LDL itu masuk ke dalam kulit, lapisan dalam salurannya. Tapi kencing manis memang bahaya jugalah. Oke. Kemudian berikutnya, ini permasalahan tentang kalsium di jantung bisa menyebabkan plak atau calcification. Nah, apakah kita berarti nggak boleh mengkonsumsi kalsium, sedangkan kalsium itu penting especially buat wanita? Oke, itu soalan yang baik dan biasa ditanya juga. Kalsium di dalam darah melalui makanan atau suplemen itu tidak ada kaitan dengan penimbulan kalsium dalam saluran pembuluh jantung. Penimbulan kalsium dalam plak boleh berlaku dalam orang yang ada kalsium yang rendah. Kerana inilah tanda healing, penyembuhan plak. Mula-mulanya saya bagi contoh orang yang muda, yang plak itu yang senang retak, itu plak lembut, tidak ada kalsium. Lama-lama badan mengambil tindakan untuk menyembuhkan atau mengurangkan bahaya plak itu melalui collagen, smooth muscle, dan akhirnya finally macam menjadikan konkret masukkan kalsium. So ini tidak berkaitan dengan makanan kalsium atau suplemen atau taraf atau level kalsium dalam darah. Oke. Kemudian pertanyaan berikutnya, apakah darah kental bisa pengaruh kepada sumbatan jantung? Dan obat apa yang disarankan untuk penderita darah kental? Pengentalan darah ya? Oke. Kentalan darah itu jarang berlaku. Penyakit kental darah yang senang berlekat atau pekat itu jarang berlaku. Orang yang merokok, yang ada kanker bone marrow yang jarang kita lihat, itu boleh menjadikan taraf darah yang tinggi. Hemoglobin yang macam 19-20 itu jarang kita lihat, itu bukan sumber besar untuk penyumbatan. Penyumbatan itu berlaku kerana platelet yang menyumbat, itu sel-sel platelet, sangat sticky, senang melekat. Ini tidak berkaitan dengan kebanyakan darah platelet yang dalam darah. So, kita biasa, pasien yang ada risiko darah senang membeku, iaitu ada plak yang banyak, kita beri aspirate. Cardioprin, aspirin atau Plavix, clopidogrel, ubat-ubat ini tidak boleh deteksi daripada penyiasatan darah, hanya kita buat tes yang khas untuk
deteksi bagaimana sticky melekat darah platelet itu. So, ini bukan masalah darah. Ini masalah plak. So, jika ada plak, inflamasi berlaku dan platelet yang mendekati plak itu boleh jadi lebih melekat. Dan itu yang trigger risiko serangan jantung. So, ini bukan masalah dengan darah, tapi hasil kesan dinding yang ada inflamasi dalam pembuluh. Faham? Paham. Oke, Dok, pertanyaan berikutnya nih. Apabila pasien dengan tekanan darah di atas 130/80, berapa sebaiknya kadar gula dalam darah dan LDL untuk mengurangi terjadinya acute coronary disease? Boleh repeat the question please, Desi? Oke. Apabila pasien dengan tekanan darah di atas 130/80, berapa sebaiknya kadar gula dalam darah dan LDL untuk mengurangi terjadinya acute coronary disease? Semua risiko ini ada peranan sendiri. So, tekanan darah mesti dikawal seperti contoh yang kamu beri, 130/80 bagus. Di kolesterol tinggi, tidak ada satu nombor yang akan menjadikan acute coronary syndrome. Saya ada ramai pasien yang ada darah tinggi, kolesterol pun tinggi, gula pun tinggi, tapi scan jantung bersih. Kerana mereka ada faktor-faktor keturunan yang kita tak tahu lagi yang beri perlindungan. So, ada dua aspek, risiko dan perlindungan sendiri. So, jika kita ada perlindungan yang kita menerima melalui keturunan atau melalui exercise ke apa, mungkin walaupun ada risiko banyak, kita tidak kena plak. Tapi jika macam orang biasa, kita ada average defensive system dalam badan kita dan kita merokok, ada kencing manis atau darah tinggi, kolesterol tinggi, gula tinggi, pasti plak akan timbul dan risiko serangan jantung akan meningkat dengan kebanyakan plak. So, that's all I can say lah. Tidak ada satu nombor yang jika ini dicapai, pum, serangan jantung, tak ada. Oke. Pertanyaan berikutnya, kalau hasil medical check-up adalah suspek AV block 1, pemeriksaan lanjutan apa yang perlu dilakukan? AV block, okey, itu ialah berkaitan dengan konduksi sistem elektrik jantung. Jika ada AV block, ada 3 taraf. First degree AV block tidak memerlukan rawatan. Second degree AV block ada 2 jenis. Taraf yang lebih mild, kena follow up mungkin selepas 6 bulan tiap-tiap tahun. Taraf yang lebih serius sikit, mungkin perlu masukkan bateri pacemaker. So, ini sakit seperti ini, kita akan merujuk kepada Dr. Razali, pakar aritmia dalam hospital kita yang hanya merawat problem berkenaan elektrik. So, AV block, taraf 1 dan 2.21 tidak perlu rawat, tapi third degree AV block, complete AV block yang tidak ada hubungan elektrik di antara bahagian atas dan bahagian bawah jantung, itu pasti dirawat dengan serta-merta dengan masukkan pacemaker. Oke, nah ini pertanyaan berikutnya. Inilah contoh pacemaker sini. So, patient yang kita lihat dekat ECG ada AV block, kita masukkan pacemaker. So, bateri yang kecil, masukkan di sini, kita buat dengan bius tempatan sahaja, tak perlu bius arm, potong sini, masuk satu dawai ke dalam jantung, sambungkan ke bateri sini, implan sini. Tutup, boleh, habis. Lepas 7-8 tahun, ganti bateri sekali lagi. Oke, pertanyaan lanjutannya, bolehkah penderita CAD dilakukan pencabutan? Penderita AD. Sorry, Desi. Bolehkah penderita CAD
dilakukan pencabutan. Pencabutan. Apa maksudnya? Apa pencabutan? Mungkin istilah CAB-nya itu diperjelas kali ya. Pencabutan means you pull out lah. Boleh korek keluar? CAB? Ya. Tak boleh. Oke. Masa pembedahan bypass, kadang-kadang pakar bedah, jika dia nak sambungkan saluran baru ke kawasan yang ada penyumbatan, mereka boleh korek sedikit keluar dan menjahitkan saluran baru kepada kawasan yang sumbat. Tapi itu bukan cara yang dibuat untuk merawatkan problem ini tiap-tiap kali kita rawat pasien ini. Hanya dalam kes bypass untuk tujuan jahit bypass graft ke kawasan yang ke saluran yang memerlukan bypass itu perlu korek sedikit. Oke. Ini mungkin pertanyaan terakhir kali ya. Sebenarnya pertanyaan masih banyak, tapi ada satu pertanyaan yang kayaknya penting nih. Bagaimana sih cara penanganan pertama saat terjadi serangan jantung, terlebih lagi jika pasiennya sudah langsung pingsan, udah black out pasiennya? Pasien yang black out, macam mana rawatan pertama? Okey, jika kamu menyaksi sesiapa dekat kamu yang tiba-tiba pitam, first thing is kena pergi pastikan pulse jika ada denyutan jantung. Dan jika tidak ada denyutan jantung, first thing you do, buat CPR dan minta bantuan supaya airway dijaga supaya angin dan udara boleh masuk. Ya, CPR kena dilanjutkan serta-merta sehingga bantuan dari hospital atau ambulan atau orang yang mahir dalam bidang resusitasi boleh sampai ke kawasan kamu. So, jika tidak ada alat-alat seperti ECG atau defibrillator, hanya airway maintenance, airway ventilation and CPR, cardiac massage itu is all you can do sehingga bantuan datang. Ya. Oke. Thank you banget dokter sudah memberikan waktu, udah jawab semua pertanyaannya juga. Thank you banget for everything, for information-nya yang jelas banget. Jawaban-jawabannya juga luar biasa. Thank you banget. Kemudian acara